Kejadian di antepusan di Cafe Lindt yang terletak di Martin Place, Sydney ini berlaku ketika orang ramai sedang bergegas ke tempat kerja masing-masing. Pada pukul 9.30 pagi waktu tempatan, orang awam di tempat kejadian mula menyedari kehadiran lelaki bersenjata di dalam kafe terbabit. Dan kira-kira 15 minit kemudian, pihak polis dihubungi. Pukul 10 pagi, orang ramai mula disuruh keluar daripada kawasan yang terkesan dan seterusnya, seluruh kawasan sekitar lokasi insiden ditutup daripada akses orang ramai. Beberapa agensi media turut dihubungi tahanan atas arahan penjenayah yang menahan mereka bagi memberitahu permintaannya kepada pihak berkuasa. Perkembangan pertama berlaku kira-kira 6 jam selepas krisis tebusan terjadi di mana tiga lelaki dilihat berlari keluar daripada pintu kecemasan Cafe Lindt Chocolat. Pada tengah hari, Perdana Menteri Australia Tony Abbott dalam satu sidang media di Canberra menyifatkan krisis ini sebagai satu situasi yang amat mengejutkan. Polis New South Wales tidak mengesahkan jumlah sebenar tebusan ketika ini tetapi mengatakan ia membabitkan kurang daripada 30 orang. Bagaimanapun, tiada kanak-kanak dilaporkan menjadi tebusan. Pada satu ketika, beberapa tahanan dilihat diarahkan memegang bendera dengan tulisan Arab. Timbalan Pesuruhjaya Polis New South Wales, Catherine Byrne mendedahkan pihak polis sudah mula berunding dengan penjenayah itu. Setakat ini, selepas lebih 12 jam krisis berlaku, kesemua tahanan dilaporkan berada dalam keadaan baik. Selepas 16 jam drama tebusan ini berlaku, sekitar 4 tebusan lagi dilihat keluar melarikan diri daripada kafe berkenaan. Selang beberapa minit, polis menyerbu kafe itu dan disusuli dengan bunyi tembakan, letupan serta jeritan di lokasi insiden yang mencetuskan detik panik. Sejam selepas itu, polis New South Wales mengesahkan krisis tebusan Sydney itu telah berakhir. Seorang tebusan dibunuh suspek semasa kejadian tembakan berlaku. Penjenayah terbabit selepas itu berjaya ditembak polis dan maut di tempat kejadian.